tuan-tuan dan puan-puan, kerajaan telah memutuskan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Perkara-perkara yang perlu diberi perhatian semasa PKPD berlangsung adalah tiada pergerakan dalam kawasan PKPD tanpa kebenaran PDRM. Tiada pergerakan keluar masuk ke kawasan PKPD tanpa kebenaran PDRM. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Amalkan perlindungan diri dengan kerap mencuci tangan, memakai pelitup muka dan sentiasa berwaspada. Anda boleh mendaftar vaksinasi melalui aplikasi MySejahtera atau mendaftar terus di www.vaccinecovid.gov.my. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Terus komited budayakan norma baru, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Kita jaga kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu yakafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultani. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau ampunilah dosa-dosa kami, Engkau rahmatilah diri kami, keluarga kami dan negara kami, Engkau lindungilah hamba-Mu yang kredit ini daripada segala musibah, Engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya dan wabak yang mengancam jawa, Engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un.